Sayang-sayang, malam tadi saya mimpi bagi awak payung emas. Apa? Payung emas? Saya piat telinga awak. Aduh, yang sakit-sakit. Saya tak nak payung emas. Saya nak emas Jumeirah Jewels. Oh, emas di Jumeirah Jewels yang orang duk sebut-sebut tak ada upah tukang tu. Desain eksklusif, 100% milik Bumi Putra. Terim pun tini. Jomlah bang ke Jumeirah Jewels, level 2 Perling Mall Johor ataupun Jalan Yahya Bandar Mua. Demi sayang, emas Jumeirah Jewels abang hadiahkan. Ingat emas, ingat Jumeirah Jewels.